¿Aló? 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 Aló. ¿Chicken de gababu? ¿Aló? Halo. Halo. Nak kau nak aku main piket Nak lah. kau nak aku main piket lah. Kau lagging siap. Kau lagging siap. Yang betul-betul nak lagging Yang lah. betul-betul lagging. That's what Soalnya the macam mask is. Hello? Minyak sumber. Halo. Halo. Apa dia? Eh, obe, obe, obe. Ha, apa? Lihat. Okey. Okey. Kau lagging gila lah. Tukar internet, tukar internet ni. Tukar internet. Oh, boleh dengan live kan? Haa. Haa. Microf. Tukar internet weh. Tukar internet weh. Internet ni. Ah, cepat ke? Join. Ah. Nice. Ah, ada masih kat spawn lagi. Aiman tengah tukar tu. Mana village ni tu? Kena scam. Handphone tu memang lambat lah. Ya Allah, sensitivity tu kan gila. Skin dah dream. Oi. Oi. Hii. That's what the mask is. That's what the point of the mask. Ai! Kau macam. Ai! Sekejap, Ami ambil berry ni. Okay. Sekejap, tadi score handle outside the box. We're the furry. Macam mana ni? Apa benda lah, semua benda nak kena affect. Just throw ball, okay. Using left wing, right wing. Okay, ni dah. Ah, korang ambil lah pokok semua. Okay. Okay, jom. Mana village siap? Kita kena scam. Sensitivity tak betul. Control dia tu. Button-button dia besar sikit. Aku tengah cari village. That's what the mask is. Kita di scam lah guys. Kau main world yang ada gopal kan? Tak ada lah. Ni main buat baru. Hashim SMP. Oh. Kau nak masuk-masuk? Kau nak masuk-masuk? All on. All on. Wait, hold on. Asian Cuba. I forgot what your name is. What's your name? Tak ada, aku salah ke chat. Asian Cuba 5865. Okay. Don't kill me lah. Okay, ah, this one. Okay, you can join now, I think. Yeah, you can join now. Check on your friend list.
Okay, jom. Jom. Aku buat tu tau. Buat boot. Masih mesin SMP be. Kau nak join chicken? Aku tengah main FIFA. Nice. Aku kat ni lah spawn. Dah letak boot je, aku ambil graf ni je. Berapa orang tengok? Ha? Satu je. No. Sian. Let's watch the mask, please. Pakai kanti table. Hai. Oh, ya ada tu. Ada budak ada trident. Let's go, let's go. Ah, mati kau. Adoi. Adoi. Dai. Alah, tak dapat. Masya Allah, what is that? Eh, masuk lah. Siapa-siapa nak masuk. Eh guys, nak kita bina rumah sini lah. Kena explore tempat lain dulu. Eh, mana korang? Akil mana Akil? Cepat lah. Nak naik boot. Kita lari je dah luar. Haa. Haa. Cepat, ambil, ambil, ambil. Ya, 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 ya. Ha tu Atok Kerbi. Siapa Atok Kerbi? Lari, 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 lari. Oh, hey. Bye. Aku tak payah lajuk macam aku cakap. Wait, berapa orang sih dalam SMP? Ah, dah 5. Wow. Siapa Atok Kerbi? We ada ruin, bawa tu, nak ambil. Oh, ada ruin. Nanti lah. Tak lah, tak boleh. Boat pun dua orang eh. Eh, tak apa lah. Dia boleh. Ah, tak ada jengkipa. Welcome, welcome. Ah, maa, member aku, member aku. Member aku. Kita lari darinya. Kita ketuk dia, bunuh dia tu. Hello. Hello. Siapa Ken Gaming eh? Who the hell? Ben, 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 Ben. Macam nak kick kan ni? King Gaming Tina lah. Eh? Hahaha. Yo, sampai ni. Friendly. Macam nak kick? Ah, tak apalah. Tak apa, biar dia. Jangan. Ramai gila. Eh, aku off tu lah. Aku off Friendly Fire. Friendly Fire off dah. Eh? Oh, dah. Dah tak boleh pukul kan? Cuma try pukul Akil. Tak tahu. Tak boleh kick. I don't know how to kick. Tak boleh. Aku dah off lah. Oi, aku dah off. Astagfirullah. Oh no. Bina rumah. Aku bina rumah sini lah. Ikut ambil. Apa ikut aku pula? Arai. Woi, kenapa ni? Apa? Oh, ada push. 4, 5. Ha. Go away. Woi, ada drone ni. Ada drone naik atas sana. Astagfirullah. Kecoh eh. Woi. Eh, ni rumah aku tau. Ambil seorang je, tak lagi. Oi. Astagfirullah. Ana tak lagi, bukan yang bantu. Tengoklah korang buat apa. Ni ha, jangan kacau rumah aku. Eh, pergi bina rumah sana. Ana Steve. Pergi bina rumah sana. Ni rumah aku. Ni rumah aku. Mana lah nak
This is my house, go away. You guys go in the basement. Aku tanam korang dulu. Aduh, legit shoot. Alah, nanti kau spawn kat belakang aku juga. Bye guys. Ah, tengok King Gaming ni. This guy is very good. Hashim SMP, let's go, let's go. Ada Viva, ada adjective nampak. Yes. This is, we are making history right now. Jom tanam pokok. Tanam ubi. Gak perlu dibajak. Hello, Ani Kokok. Nak tanam kau boleh? Bye. Ah, cepat-cepat lah ya. Apa-apa? Itulah aku tak tahu kenapa kau punya tu. Kenapa live streaming kau broadcasting? Weh, jompre. Tak lah. Selamat anda di prank. Kali masuk. Astaghfirullah. Hei, Benji. Kau pergi ke Cook Mino. Tanam korang. Kat sini juga aku. Kat yang kau hold PS button lah. Dia pergi kat bawah sekali customize. Asian Cuber dah pergi mining dah. Apalah korang eh. Aku drop. Asian Cuber dah pergi mining dah. Dekat dalam lubang tu aku ada drop. Kas kau tekan. Creeper. Dia lah kat quick menu. Kat quick menu. Lepas kau tekan broadcast. Lepas kau tekan YouTube. Lepas kau apa letak title. Lepas kau start broadcasting. Alah. Lagging tu. Aku ada letak lah. Aku tak tahu. Ah, creeper. Mampan. Hancur ni. Aku bawa creeper tu saja. Lemau. The first death. We are making history. Oh my god. Weh, mampus. Kenapa? Ada drowner pakai baju golden. Ada drowner dengan rider. Chill lah drowner. Wow, nice. Ada dua ekor skeleton. Atau kebi kena tembak. Si tak boleh. Dai. Dia kata apa? Dia kata apa? Mati je lah. Fine. Take. Aduh. Apa? Dekat dalam lubang tu ada lah. Okey. Dia jatuh kat dalam lubang. Apa? Hello anu maya. Anu maya. Anu maya kamaha. I'm going with Agent Cuber lah. Bye bye. Eh. Where is Agent Cuber? Oh my god, look at Agent Cuber. Ada kokok dah. Ada kokok juga. Weh, aku kena tanam. I'm fighting zombies, bitch. Mana barang aku? Enderman. Enderman.
Memoron never dies. Yeah, bish. Oh my god, Enderman. I'm picking berries at night. Yeah, bish. Look at this. These nuts. There is apple bar though. What's the bar? Yang mana merah tu ni? Oh ini bola. Lepas verify dia kata apa? Wait. Sudah. Wait. Astagfirullah. This is my house, you know. Okay. Okay, I'm going mining. Bye bye. Amanode. Mana aku dapat torch? Dapat trident. Let's go. Assalamualaikum. Aku punya rumah lah. Fine, aku buat rumah baru. Dah pagi. Wait, on the way. Tak nak, jangan nanti toksik. Dah aku buat rumah baru. Koyak dah. Aku nak dominik burrito, bukan dominik jen. Dominik burrito. Tak, yang tadi, lagi satu. Where are you? I'm here. No! Ada anjing. Alah. Anjing tamak. Hey. Sit down lagi. Oi, dia ni asal semalam tak on. Semalam malam. Pukul 1 pagi tu. Ini aku kona lah. Siapa nak ikut aku cari makanan? Kira. Mana? Mana aku punya? Dia suruh pukul dia weh. Tapi tak boleh pukul. Sebab kena dibayar off. Kat Stefan. Itulah hancurkan rumah dia.
Kan ada dia dan dia. Ah ya, yeah, tiga barang, tiga barang lah. Macam contoh kerusi, meja. So, masuk ke dinding. Ya, yes, senang. Halo Atuk Kerbi. Dia bagi aku cibai badan gue. Kenapa? Oh, hello, kau main dengan siapa, Izzet? Muhammad. Oh. Aduh aku. Bodoh-bodoh. 21, betul tu. Buat ni. Nombor buat. Nombor buat lobby. Tengok. Aku pakai baju aku sekali lagi dapat. Ni dah tu. Dah set 2, yay. Ah, dah set 2. Kambing. Pintas ke atas. So nak kena main 5 match eh. So siap kau apa? Tu dah 4. 4 8. So jam 20. So pukul 2. 2 jam 29. Pukul 3 jam tu. Tiga siap. Siapa tiga siap? Bapaklah jauh ni. Eh, lambat ni. Ya, yeah, benda ni lama. Bro, jatuh lagi. Ya, yeah, delete tu. Ada ni. Tak ada nama kau. Weh, dia buat pipi. Nama kau. Nice. Nice. Bapa. The first pipi Bapa. Has been constructed. Constructed. Mana pipinya? Jangan hancurkan pipi tu. Jangan hancurkan pipi tu. Eh, pipi aku apa kau nak hancurkan? Kau tak pipi dah apa? Badan ke? Hello. Asya tak buat dekat tu. Kenapa mabok senyum jauh? Kenapa mabok senyum jauh? I'm making a country. My Hashimberg. Alah, kerap je lah yang baru. Crafty table je. Kenapa mabok Hashim in your balls? Eh. Eh, hey, siapa yang kunci bilik rumah eh? Anak banci lah kaya. Bro. My Hashimberg. My Hashimberg. Deng, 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 deng,
Siapa nak crafting siapa nak crafting table? Aku ada lebih. Oi. Oh, aku ada crafting table lebih. Siapa nak? Siapa nak? Siapa nak buka aku? Jangan, jangan. Copyright, copyright, copyright. Jangan oi. Kau tahu aku kick kau. Privacy please. No privacy. Copyright siap. Jangan, jangan. Apalah. Bagus bintik. Imagine Dragons is nuts. Ha. Got him. Imagine using a custom skin. Imagine Dragons is nuts. Imagine using Steve. Thank you. Imagine using Steve. I can't imagine using Steve, bro. Steve sucks. Zago, man. Haha, my Hashim book. Dia mati. Innalillah. Jump in the car. Ada rumah lah kat sana. Red. Oi, jangan kau ajak. Kau ajak kibak orang. Jangan. Ambil kayu ni. Jangan. Jangan. Balik ah. Janganlah, deh. Janganlah rumah aku terbau nak dalam. Ni rumah aku dengan Ken Gaming. Tak ada apa. Salahlah. Pergi sana, pergi sana. Shoo, shoo, shoo. Hai, ada apa ni? Hai, ada apa ni? Thank you, brother. Left dah. Janganlah. Aduh. Oi, janganlah pecah-pecah doh. Belajarlah pakai Yota lah. Pakai Yota. Castle de la Ron. Pare muka. Dah semua orang masuk, kau aja tu lah. Janganlah adik, bagi balik. Bagi balik, bagi balik. Bagi balik. Bagi balik. Nice lah. Bagi balik oi. Janganlah bagi, jangan ambil. Pergi sana. Keluar, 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 keluar. Hello, Wolfu. Attack! Where?
Nice. Aduh, Aiman. Baru-baru. Aduh, wait. Jangan. Mati. No, wow. Wait, bareng-bareng aku. Tak ada food. Kita orang tak ada food. Bagus. Korang ya. Aku nak revenge kat korang. Aku nak revenge korang. Kau nak pergi kawan aku ni. Kenapa mabuk? Sini jos, yo jos. Baik kawan kau? Mana? Siapa-siapa? Ni aku tengah bawa kawan aku ni. Alah, dah meletup. Ni aku nak bawa Enderman ni dengan kawan aku tu. Mana, mana? Nak tengok, nak tengok. Wah! Oi! Kau ajar. Deh, saya banyak lagging lah. Anak, kau pergi you main kau. Ah, makan. Kau pergi you main kau. Imagine bayi. Imagine dragon these nuts. Aduh, sakit. Man, dia mana boleh dengar lah. Enderman bang. Ada Enderman. Mana? Wah, aku tentang Enderman. Sawi pun dia ni. Ambil lah. Yay. Ada creeper. Meletup. Oh my god. Wah. What the hell? He bombay. Atok kena pergi workshop balik sekali tadi. Imagine Dragon. Imagine Dragon these nuts. Kentak gaming. Kentak. I don't give a fuck. Wow, free stone. Aduh. Aduh. Okay, never mind, straight down. Dekat luar lah nah. Alamak ai. Hujan barang Ana. Dapat bow of unbreaking. Power gila. Weh Ana, pukul dia sampai mati. Ada Enderman siap. Cuba try pandang kat mata ni. Aku dah tu dah. Nak bunuh dia ni. Mana Enderman ni? Oh tu. Oh ya, kau nice. Mati ya. Bye. Ada apa? Apa kau ambil? Siap, dah lah ada bu tu. Let's go. Mesian dia. Wei, ada dua skeleton. Sian. Ada creeper. Ama creeper, Minecraft game creeper.
Ya aku buat tu, leather clutch. Ha? Tak tahu. Oh dia. Ha. Kau nak ambil? Oi, bagi bagi balik. Bagi balik dia punya barang-barang. Kau ada manager. Ayuh. Kawan kau ah. Tak ada kawan ni. Sian. Ya, tak ada kawan. Ayah, kamu depression ke apa? Creeper. I'm a creeper. Minecraft game creeper. Siap, siap. Creeper. Hello creeper. Follow me. Oh. Hello creeper. Allah. Wei, banyak gini creeper nak ajak. Kenapa korang pergi sini pula eh? Bukan korang kat sana ke tadi? Come on, follow me, follow me. Tutuklah ye. Bapak, bapak lu benang. Bapak lagi. Tutuklah pintu situ. Biarlah tak nak tutup. What do you mean, man? Ya je. Halo. Weh, korang kat bawah tanah tu. Ikut sekali ya. Eh, singit. Sana lah, kill. Aiman sikit. Hey, saya tak ada barang. Bangun gila tu. Cancel wey. Dah. Kenapa semua orang nak ikut aku pergi mana? Dey, kau ajar. Dari Simon suicide. Janganlah. Gini naik atas balik. Korang buat apa siap kat sini pun tak buat. Buat apa-apa pun. Bismillah. Ada spider. Ayy memati lah lagi. Aiman dia betul. Tak boleh naik ambil. Ha? Tak boleh naik. Alah siapa pula yang hancurkan ni. Sana sana turun turun. Ada turtle. Eh, tak ada. Dalam mana? Au. Creeper dulu damage 49 tu. Nama creeper. I don't give a freak. Janganlah kill. Kau tahu tak buat leader mahal? Mana jalan hidup tu? Eh, keluar dari rumah ni. Korang pergi bina rumah kat sana. Janganlah. Kill. Leder mahal. Aku suruh leder mahal. Dah, dah. Tak boleh. Tak, no, no one can enter anymore. Oh. Ini rumah aku. Jangan masuk lagi rumah aku. Aku tinggal aku je. Nama creeper, Minecraft Grim Reaper. Beli ngap bot lah Al-Qaeda. Dia nak puma boy, no jong, so jong, so jong, so jong. Anarada. Weh, aku nak PVP, siapa nak ajak PVP? Jom ah, awal, awal. Tak nak, tak nak. Hai, shh, shh, keluar. Mana nak pusing? Naik gila, ha, korang cari aku je. Oi, keluar, keluar. Keluar, keluar, keluar. Weh, aku cukup gold. Do not enter. What the fuck? Aku lagi sandi. Ha, matilah kau. Tak ada, tak ada.
Korang gila lu bina rumah lah sendiri tu. Iron, let's go. No. Siapa punya leader ni? Hero Brain lah. Korang cari a village. Lemau. Pergi bina rumah sendiri lah. Ha, pergi. Bagus. Alamak, aku so sad. Glow squid check. Siapa? Korang buat apa siap? I am out there. Korang kat mana siap? Ken Gaming.
dun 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 dun. Hai. Ada, ada. Bayi kat letak permai. Apa koordinat korang? Bapak jauh. Dua tu blok. Ada. Kena scam je ayah kan. Ada tu. Bagus. Ha, korang buat rumah sendiri Tina dengan Nana. Ni rumah Amir dengan tu Ken Gaming. Nice. Korang pergi buat bina rumah sendiri. Tak, macam mana dia orang. Bina rumah sendiri. Syuh. Pergi bina rumah sendiri. Anak, anak buat rumah dengan Tina. Pergi. Oh, Asian QB is back. Yo. Tu lah, dah malam. Tak boleh, memang tak boleh tidur lah. Kita orang lah, memang tak boleh tidur lah. Server ramai kot. Oi, kita orang ada makanan dry kelp seaweed. Orang Korea, orang Korea makan seaweed, makan seaweed. Seaweed, seaweed, let's go, let's go. Dah. Spider!
going off my stuff. Bro, you've been denying. Lol. Anak lo kau kena bodoh kau wish. Korang BA, korang bina je lah rumah dekat tepi tu orang punya ni. Eh, mana Asian Cuba? Hilang dah. Astaghfirullah. Kenapa dia? Gigit lidah. Gigit lidah. Kenapa gula-gula? Dah. Yang tidur kat bawahnya. Woi, apa ni? Weh, kita bermalam kat bawah ni dulu. Take that. Okay. Itu orang-orang Korea makan seaweed. Oh, you give a lift. Nice. Delay dulu. Wah! Apa yang duduk mati? Macam mana korang dua boleh mati? Oi, kau ajar. Janganlah, oi.
Ha, yang tu ambil lah. Kau pergi ambil wood, aku ambil kau lagi. Korang ambil tu je, butter dengan wood je. Jangan ambil trident dan semua. Ha, ambil apa, cobblestone tu jangan ambil satu stack. Ambil sikit je. Kenapa tu? Rumah kita masuk zombie je. Rumah kita masuk zombie je. I don't need a Hashim, cause I got my Hashim, bro. Korang kibap. Kena creeper, kena creeper. Bapa. Aku suruh creeper tu meletup kakak aku. Aku take zero damage tu. Slime. Baru rumah Amis. Kena bomb. Bro. Kambing. Yeah, Agent QB were lagging so bad. Tak boleh ambil last piece of Zuli tu. Korang kat mana? Kat rumah kau. Oh. On the way, on the way. Aku lupa tu. We need to get up. Siap. Oh, here. Oh, ya, okay. Kau nampak rumah kami. Kena di anti kena auto tadi. Creeper. Oh, my thing broke. Wait, ambil, ambil. Ah, dinding kami yang pecah tadi. Janganlah. Janganlah, oi. Weh, banyak ni, weh. Ah, Ken dalam mana? Ken datang, Ken datang lari. Kesian Ken-Ken ni.
Macam mana boleh ada wandering trader dah ni? Bro, korang mau sekarang-sekar surat cakap pilihan? Iyuh. Atau kerbil eh, bayi. P. What is P? Apa tu? Beletak balik. Tengok rumah lah. Baiki balik. Baiki? Creeper meletak kot. Korang letak kan creeper tu kat situ. Come. Jom ke sana lah pula. Come. Dari weh, dari weh. Kau ajar. Micro boleh sensor. Cakap fok. Tak cakap fok. Apa shit. Where, where? Sit. Sini lah, guys. Eh. Aiman, jom. Sabar, aku datang. Play. Oh, here. Ah, sakit telinga. Astaghfirullah, apa dia, apa korang letak ni? Tak silap aku ni member aku. Aku lupa nama dia. Eh aku betul lah. Aku tak lah. Bukan lah Aishi lain. Aishi tak ada Minecraft. Aishi pun ada Minecraft. Aduh rubis. Only noobs don't play Minecraft. Dia nampak jahat nak mampu. Rumah lama ditinggalkan. Jom try tengok jap. Tu lah. Aku kasih korang rumah tu. Lepas tu tiba korang datang sini pula. Anak mati bay. Anak lo mati. Mai try dengan aku. Tahu dia tak ada rancak tadi. Ken gaming kau ambil. Bukan. Tak ada Ken gaming ambil. Tak ada aku nampak dalam macam bekam. Benda macam terigu. Macam garpu. Tu kau tak tengok straight tu. Weh, cepatlah pening. Ambil kita pening semua. Tak boleh, tak boleh. No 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 no. No. Tak boleh. Korang dah tu kan dah tak nak baiki balik. Tak boleh, tak boleh. I forgot. I remember. Itu ada lagi.
Dia orang ambil. Mana ada? Hujan tu. Kenapa Tina left? Just a sassy Aiman and it cannot be that bad. The girls has left the Hashim. Tu lah hujan. Oh my god, handphone aku ambil bateri. Eh, nanti Akhil bukan kat Aiman dah lah. Sebab Akhil guna tiap Akhil. Water bucket boom. Siapa punya loot ni? Nak Jana lah. Ha, masa tu Jana drunk masa tu. Tu ke korang? Itu ke korang? Eh, lagi pun kalau pot kan kau tak pot kan kau dah left. Ha. Nanti dia spawn diri. Ha. Nanti dia hilang diri. Tu yang boleh aku benci. Yang masuk budak perempuan masuk. Hey, what's up, guys? It's apa? Koyak ke? Apa? Aku tengah farming. Kau rumah kecil lah ni tu eh? Habis tu? Tapi kalau orang dah di sana sana. Mana ruin kau jumpa tadi tu jauh eh? Bro. Mountain. Ni mana ni aku buat Kevin Cliff ni. Aduh! Ah! Phantom! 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 Lah! Dia zombie! Eh, bukan yang baik. You dare you curi my barang. Weh, aku dah lapar. Let me check you. Oi, tengok ni weh. Tiga zombie village. Oh, creeper. I'm a creeper. Minecraft Grim Reaper. Kau kat mana siap? Berah. Koordinat aku 331 negatif 1000. 1000.
What's up, my guys? Swarm zombie villager. Dia memang pakai baju swarm. Nice. Alah, tak ada apa-apa kat bawah ni. Tadi kau bukan jumpa ruin ke? Oh, I'm gonna drown. Ow. Ow. Oi, oi. Jep. Jep. Oi, aku punya. Aku yaki. I'm gonna drown. Ada dua, bhai. Oi, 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 oi. Tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong. Siapa tektonik sebenarnya? Apa tektonik? Tak. Tak ada apa-apa dekat sini. Tak ada apa-apa saya nak kena scam. Kenapa ada apa? Update 3 memang dah keluar lah. Update 3 memang dah keluar lah. Dah lama keluar. Wah, teruk gila eh. Kenapa? Namina na sorina. Namina na sorry. Oh, ni rumah lama kita. Dah tak ada bandar dah. Korang kan ni aku kasih korang musuh tiba. Aduh. Glow squeeze pun kat sini. Nani. Oh, double chest. Let's go. Ha, ni trident aku. Eh, mau hujan kat bedrock yang lama gila lah. Macam tak pernah end. Ni siapa punya tu stone-stone ni? Aku tak silap Iron punya. Stone-stone ni. Eh, wood weapon ni. Korang ambil lah. Mana? Sekejap, aku nak pergi tu lah. Sheesh. Oh, nak TikTok ke apa dulu-dulu tu lah. Brah. Sheesh, dream moment. Astaghfirullah, apa jadi? Apa jadi? Astaghfirullah. Tina, rumah korang dah hancur. Tak apa. Dia macam hilang building yang korang letak. Semua blok yang korang letak hilang. Berah, terus. Tak apalah, aku simpan. Ami simpan. Mana ada chest dalam rumah kau? What the heck? Alamak. Hilang tu. Rasian hilang. Tolong. Sekarang kau play je. Rumah
Mati kau naik. Ha? Salah internet ke? Salah internet. Pakai internet nah, mesh. Oh. Oh my god, look at this. Nuts. Sheesh. Shit, Robin tu lain bang jago. Apa lagi? Weh, tak boleh complete. Ah, oh, phantom. Oh my god. Satu lagi harga bar. Boleh ke bar ni ada portal ni? Tak, tak kenal lagi tiga. Haa, sekejap. Okey, aku masuk rumah ni masa nak solat. Phantom kan? Bukan phantom, spider. Oh my god, look at. Oh, skeleton got the drip. Mana village tu? Tak ada village langsung. Sini teruk gila. Sheesh, aku armor bish. Kalau armor ya. Sini teruk gila. Aku mati dah terus gila. Bapak lagi main. Dream moment. Kenapa tak pagi-pagi ni? What is that? Wait, what? Apa? Aduh. Kenapa? Duit kau habis. Dah 5 juta. Tu aku cakap on passive mode lah. Dengan server mana? Server mana? Server kau mana? Ni orang ramai macam tu lah. Dah dapat banyak duit dan sudah left. Macam Aisyah lah. Aisyah itu 10 juta kot. 40 juta. Oh. Sebab tu tak suka sebab tu tak suka Demi Mer sekarang. Senang dah kena curi. Ada turtle. The dream moment. 5 juta. Turtles. Guys, turtles guys. Oh no. Senang aku nak dapat seagrass. Dia random eh. Sakit, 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 sakit. Eh, dah tak hujan. Oh, kena ada shear saya. Aisyah pun sama. Patutnya aku pergi balik eh. Tolonglah, patut aku join balik. Rock orang paling kaya je tu patut terbelah. Kau left ke? Dah, dah left. Mampu dah. Kelp, kelp, kelp. I got some kelps. Kelps check. Tengok lah. Godzilla underscore tu has stolen 5 juta from you. Dekat notification DM aku lah. Aku tak tahu nama aku. Tak ada game. Weh, apa
Okey. Tak pernah masuk kod tu lah, 500 ni. Nak AFK.